Tengok layak lah kecil. Panas lagi. Macam marin. Kasar elok. Dia badan dia bawah tu. Tengok muka sikit. Pagi, muka dah senyum. Pagi tadi anak. Main petang pok pula dah. Tengok ayak ni macam tak tahu nak balik tengok. Ada apa ni dia kilo dah. Tak payah lagi kilo. Kena kemas apa? Kena cari diri dia tentang kaya. Dia 5 kilo lah. Ada. Dekat elok tak galuk lah.